Semakin maju sebuah benua, ketidakpercayaan kepada Tuhan dan juga agama itu juga semakin meningkat. Statistik membunuh diri itu juga semakin tinggi. Apabila seorang pengembala dia membawa gembalaannya keluar, maka dia akan membawa dia ke mana? Ke bandar? Tidak. Dia tidak membawa ke bandar. Dia akan bawa dia ke dalam kawasan-kawasan Gunung Ganang ataupun tempat-tempat yang ada rumput. Takkanlah tiba-tiba nak naik lift, naik ke tingkat 28, pergi meragut ke atas. Tak ada. Kebiasaan akan bawa ke kawasan-kawasan yang ada rumput, ya, yang kawasan-kawasan yang semula jadi, yang masya-Allah yang Allah jadikan. Maka di situ mengajar tentang untuk mendekatkan diri kepada ciptaan Allah SWT. Dan di sini saya ada cerita untuk saya kongsikan dengan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan apabila kita dekat dengan kalau kita lihat kita ada apa yang disebut sebagai ecotourism kenapa dulu ketika masyarakat sedang uh, menjadi semakin moden manusia ingin keluar daripada hutan pergi tinggal di bandar betul tetapi hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dulu apabila masyarakat nak keluar nak duduk di bandar rumah di bandar sangat mahal rumah di kampung tak berapa mahal. Tetapi hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita lihat rumah yang dibina, kawasan perumahan yang dibina di dalam hutan itu lebih mahal daripada rumah di bandar. Orang ini kembali kepada nature. Orang ini kembali kepada nature, kepada alam itu sendiri. Kerana bila kita berada di dalam alam, kita merasa ketenangan. Kenapa dalam Quran Allah sebut tentang tentang sungai yang mengalir, yang warnanya warna seperti susu putihnya Yang manisnya seperti madu Kenapa disebut begitu? Kerana tuan-tuan dan puan Cuba kita tutup mata seketika Dan disebut tentang air yang mengalir Kita akan rasa ketenangan Kenapa apabila orang stres Dia suka pergi ke pantai Dia suka pergi ke sungai Dia nak relax Bunyi cengkrik Krik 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 Dia suka yang itu menenangkan dan dia akan memikirkan kejadian. Hari ini, bukan kata tuan-tuan dan puan-puan, bila kita pergi ke melawat ke sebuah negara, kita melihat arkitektur tempat itu, wow kita wow. Bangunan ni gah, bangunan ni hebat, bangunan ni moden. Kita merasa takjub, kita merasa kaget, kita kata wow. Hebat orang yang membinanya, betul? Kita akan rasa, uish, hebatlah arkitek ni macam ni punya idea pun boleh. Tak syar. Ya. Yeah. Bagus. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, apabila kita pergi kepada nature, kita sepatutnya merasa dan akan merasa lebih kaget, lebih kagum, lebih takjub dengan wow. Bagaimana orang, bagaimanakah pencipta yang menciptakan alam ini, gunung ganang ini, pokoknya, sungainya, batunya, Masya Allah, Tabarakallah kita akan rasa dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ada satu kisah. Kami suka berdakwah di negara-negara dunia ketiga seperti di Afrika. Kami pernah pergi ke Zambia, Zimbabwe, Botswana, Afrika Selatan, Uganda, Tanzania. Semuanya negara dunia ketiga. Kenapa kami suka ke negara dunia ketika? Ada orang tanya, "Bro, kenapa tak berdakwah di negara-negara Eropah? Kan, negara-negara Eropah, negara-negara seperti Korea, Jepun." Saya kata, "Ya, di situ juga memerlukan dakwah." Tetapi dari penilaian saya terhadap sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengalaman kami adalah apabila kami pergi ke Afrika, ramai yang dengan mudah cepat menerima Islam. Berbanding dengan apabila pengalaman saya berada di Jepun. Kita di kalau kita saya bagi contoh. Di Malaysia kalau kita belanjakan 100,000, kita akan dapat kesannya begini, impaknya begini. Masya-Allah bagus. Tetapi dengan 100,000 ini kalau berada di negara dunia ketiga yang okey, yang sedikit mundur, maka kesannya impaknya lebih tinggi. Tetapi dengan 100,000 yang sama kita akan dapat result begini di Malaysia kalau di Eropa, kalau di Korea, di Jepun, yang di kita tahu kosnya tinggi, masyarakatnya moden, maju, mereka perlukan dakwah juga. Kerana kos yang tinggi, maka kesan dakwah kita jadi sedikit. Bukan kata tak perlu, perlu juga. Tapi, kami yang mengendalikan NGO, kami perlu memaksimumkan pelaburan daripada sahabat-sahabat yang menyumbang itu. Maka apabila kami pergi ke sana, dengan cepat, dengan mudah, mereka itu masih percaya kepada Tuhan. Dan itu yang memudahkan kita berdakwah. Tetapi kalau kita lihat di Eropah, semakin maju sebuah negara, semakin maju sebuah benua, maka kita dapat lihat ketidakpercayaan dan kepada Tuhan dan juga agama itu juga semakin meningkat. Semakin maju sebuah negara, kita akan dapat lihat statistik membunuh diri itu juga semakin tinggi. Maka sebab itulah kembali kepada alam. Berapa kali Allah SWT sebut dalam Quran agar kita merenung alam ini. Kenapa Allah suruh merenung alam kita? Kerana kalau kita lihat kepada bangunan, kita akan takjub pada bangunan. Kita akan takjub pada pencipta bangunan, arkitektur itu. Tetapi kita lupa. Kita lupa untuk pergi lebih jauh sedikit. Contoh, ini bangunan. Kita tengok reka bentuknya. Masya Allah. Hebat. Maka kita kata, orang yang menciptakan bangunan. Yang tadi ini bangunan. Yang ini pencipta bangunan. Kita akan rasa wow, mesti pencipta dia hebat. Betul. Kerana otak dia hebatlah, maka dia dapat membentuk dan mereka cipta benda ni. Tapi kebiasaannya masalahnya masyarakat dekat kepada yang ni. Dia pergi kepada sini dan dia berhenti. Tapi kalau tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Berikan sedikit masa dan lanjutkan Wow Hebatnya otak yang menciptakan bangunan yang hebat ini Sepatutnya kita takjub juga Siapalah pencipta yang menciptakan otak yang hebat ini Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita berhenti kat sini. Tetapi kalau di situ, kalau di alam, apa yang berlaku? Kita dah tahu dah. Sebenarnya alam ini tak ada manusia yang ciptakan. Tapi alam ini diciptakan oleh pencipta. Maka link dia terus cut iaitu wow alam. Maka takjub kepada pencipta alam kita akan rasa lebih dekat, kita akan rasa lebih kerdil. Sebab itu bila kita tengok dekat planet-planet, bumi ini besar tempat kita semakin kecil semakin kecil semakin kecil. Tetapi itulah dunia yang sedang kita nak berebut ni Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Tetapi bila kita pergi semakin besar dibandingkan dengan planet-planet lain. Alah. Dunia yang kau nak tu kecil ni je. Kadang-kadang kecil ni, kadang, -kadang tak nampak Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Kita berbunuh-bunuhan. Kita bermusuh-musuhan. Pasal benda kecil je ni. Sekarang ni nampak besar seperti jari ini Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Jari saya ni besar ke kecil? Je. Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Kalau jari ini saya letakkan di hadapan saya Depan-depan mata saya Maka saya tak akan nampak kamera di hadapan Saya tak akan nampak tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Sebab apa? Saya yang memilih untuk mendekatkan objek ini kepada mata saya Sehingga ianya telah menutup pandangan saya terhadap masa depan MENGALAMAN <Suluh>